Kawan. Tendanglah betul-betul. Tendang, bagi kena. Lawan tahu tak lawan? Yusof buat apa Yusof? Tendang dia. Kamu pun tendanglah dia. Lawan. Tak kena pun. Jangan kena kepala, bawah aja. Bagi kena. Tak kena pun. Lawan tahu lawan. Lawan bagi kena, tak kena pun. Kenapa tak kena? Apa tu kaki kiri tak guna pun? Ni apa ni? Ni lawan ke apa ni? Ni apa buat apa ni? Saya suruh lawan. Lawanlah. Ha, lawan. Kenapa tak guna kaki? Sepak betul-betul turning kick. Turning kick tak nak front kick. Turning kick saja. Lagi. Kenapa kaki sebelah tak guna? Ego. Lawan. Ha, lari. Yusof. Ha, tak nak kena. Amsyar pun lari sikit. Kena. Lari. Ha. Betul-betul lah. 5, 1, 2. Tak kuat pun tendang. 1, 2. Tendang. Apa ni? Lagi, bagi habiskan dia orang.